Suasana indah di malam raya, dara resah seorang diri. Salam kenal dari saya, Davina Aisyah binti Nazri. Saya merupakan seorang pelajar di SMK Bukit Mentol dan juga merupakan seorang anak didik kepada insan istimewa ini. Hari ini, saya akan ceritakan suatu kisah tentang insan yang sangat saya hormati yang bernama Tuan Haji Azhar. Oleh itu, marilah kita kenali Tuan Haji Azhar. Mungkin bagi orang lain, Cikgu Azhar ini seorang guru biasa. Namun bagi saya, beliau merupakan seorang insan yang wajar dipandang tinggi oleh semua orang. Tuan Haji Azhar sentiasa memberikan sepenuh jiwanya dalam menjalankan tanggungjawab beliau sebagai seorang tenaga pengajar dan pengetua yang berkaliber. Cikgu Azhar juga yang prihatin, pendengar yang baik dan guru yang berdedikasi dalam melaksanakan tugas beliau sebagai guru dan juga sebagai pemimpin utama di SMK Bukit Mentol. Cikgu Azhar juga banyak memberi nasihat dan dorongan kepada saya dan kawan-kawan saya dalam mempelajari subjek sejarah yang agak sukar. Namun dengan usaha gigih Cikgu Azhar untuk terus berusaha dan tidak berputus asa mengajar saya dan pelajar lain, Cikgu Azhar telah melahirkan rasa minat dan ingin tahu tentang subjek sejarah. Akhir kata buat Tuan Haji Azhar ialah jasa cikgu akan saya kenang. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Thank you cikgu.